Sebagai memenuhi salah satu janji manifesto Pakatan Harapan, peruntukan permulaan RM60 juta akan disediakan untuk vaksin pneumococcal kepada semua kanak-kanak. Dana diperuntuk daripada jumlah keseluruhan RM30.6 bilion yang disedia kepada Kementerian Kesihatan. Jumlah itu juga merangkumi RM1.6 bilion untuk bina hospital baharu dan naik taraf serta memperbesar hospital. Sementara RM319 juta disedia untuk bina dan naik taraf klinik kesihatan dan pergigian juga kemudahan kuarters. Klinik baru turut akan dibina di Stew, Sungai Petani, Cameron Highlands, Kudat, Tawau, Longsan dan Sungai Simunjan. Manakala RM5 juta disedia untuk perkhidmatan klinik bergerak di kawasan luar bandar terutama untuk kemudahan orang asli. RM227 juta pula diperuntukkan untuk naik taraf peralatan perubatan, manakala RM95 juta untuk ubah suai infrastruktur dan kemudahan perubatan seperti Hospital Pontian.